Assalamualaikum dan selamat sejahtera buat para juri yang arif lagi bijaksana. Sri Kandi Anur, nama diberi. Tersenyum manis, indah rupawan. Bicara buku, agenda bersemi, menambah ilmu, jadi panduan. Kata orang, tak kenal maka tak cinta. Jadi izinkan saya untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Anru Adeline binti Amran, murid tingkatan 5 STEM dari SMK Tan Sri Haji Abdul Aziz Tapa. Saya merupakan seorang pelajar yang aktif dalam pelbagai bidang. Sebagai ketua pengawas, saya memikul tanggungjawab yang besar dalam menjaga disiplin dan membantu melancarkan aktiviti sekolah. Saya juga telah menghadiri kursus kepimpinan di peringkat kebangsaan di Perlis yang <coughs> kursus ini telah mengasah kemahiran kepimpinan saya. Selain itu, saya merupakan tokoh murid 2024 di SMK Tan Sri Haji Abdul Aziz Tapa. Selain itu, saya aktif dalam kokurikulum. Keaktifan saya dalam unit uniform, terutama sebagai core cadet polis, telah menjadikan unit ini antara yang paling terkenal di sekolah. Saya juga menyertai kem anjuran air Jasin di Gunung Berlumoi. <coughs> di mana kami mendapat tempat yang kelima melayakkan saya dipilih untuk ke peringkat negeri dalam acara Kawat Kaki. Perlibatan saya dalam unit uniform telah mengubah sikap introvert kepada seorang yang ekstrovert. Bukan itu sahaja, saya juga aktif dalam bidang sukan di peringkat sekolah. Selain daripada aktiviti beruniform dan sukan, saya mempunyai minat yang mendalam dalam muzik. Saya berkemampuan bermain alat muzik seperti keyboard, gitar dan ukulele. Saya juga mempunyai saluran YouTube di mana saya memperagakan bakat nyanyian sambil bermain alat muzik. Saluran ini mendapat tontonan yang menggalakkan serta komen-komen positif dan kritikan yang membina itulah sedikit sebanyak tentang diri saya. Hari ini, saya ingin berkongsi tentang novel yang saya baca iaitu Chod, karya Azizi bin Haji Abdullah. Buku ini berkonsepkan fiksyen yang mengandungi 206 muka surat. Novel sebagai medium untuk menyampaikan cerita memang menarik minat saya. Kehebatan bahasa yang disajikan sangat memukau dengan Setiap halaman yang mengandungi keindahan kata-kata seni memperkayakan kosa kata saya dan menggugah pemahaman mendalam akan jiwa manusia. Antara gaya bahasa yang digunakan ialah personifikasi, metafora dan hiperbola. Pengalaman melalui kisah ini tidak hanya membuka perspektif yang berbeza tetapi juga menghargai keelokan bahasa dengan persona dalam melukiskan emosi dan peristiwa. Cerita ini, cerita yang saya nikmati ini membawa saya kepada pengalaman seorang kanak-kanak yang bernama Alis yang hidup dalam keadaan susah. Dia tinggal di rumah yang usang dengan atap daun rumbia dan dinding buluh yang lapuk dimakan anai-anai. Namun, kebaikan dari tetangga seperti Mak Sukia telah menjadi penyelamat dalam keadaan sulit ini. Sahabat karibnya, So, juga memberikan sokongan yang tak terhingga memahami kesulitan yang dihadapi Alias dalam hidupnya yang penuh cabaran. Namun, kisah tragis dalam novel ini menggetarkan jiwa saya. Kata-kata kesat dan tengkingan Cikgu Sunan menyebabkan alas peranjat lalu terjatuh terlentang. Akibatnya telinga alias bengkak dan bernanah. Kehidupan alias merosot ke jurang yang lebih dalam. Cat, beruk kesayangan alias bukan hanya membantu mencari rezeki tetapi juga memberikan kehangatan dalam kesunyian hidupnya yang penuh duka. Cikgu Senang berasa menyesal kerana menjadi punca telinga alias bengkak. Beliau melawat alias kerana bertanggungjawab atas kejadian malang itu. Dan ketika itu, dia telah diserang oleh Choi. Kejadian ini menyebabkan alias terpaksa bertindak pantas dengan meruduk perut Chod dengan lembing. Alias bukan sahaja kehilangan seorang sahabat tetapi penghuni hatinya. Namun, kematian Chad menyebabkan dia kehilangan punca rezeki kerana selama ini bergantung kepada Chad meng mengambil upah memetik buah kelapa. Namun, kebesaran jiwa yang ditunjukkan oleh Alias dalam pengobatan yang tulus mengilhami kekuatan sejati dalam kehidupan yang penuh liku. Cikgu sendiri berjanji akan menanggung kos persekolahan Alias hingga ke universiti. Dalam keindahan bahasa yang memukau, novel ini mengajarkan erti kasih sayang yang mendalam seperti Alias memperlihatkan kasihnya kepada Chot meskipun cat hanyalah seekor beruk. Selain itu, Alias juga merupakan seorang anak yang bertanggungjawab. Walaupun hanya berusia 11 tahun, dia telah bekerja demi menyara ibunya yang lumpuh. Semangat setiap kawan antara Sum dan Alias di mana tidak malu untuk berkawan dengan Alias yang miskin. Momen-momen tragis seperti kematian Chot yang melukakan hati menggugah kita untuk menghargai setiap detik kehidupan dan kebaikannya hadir dalam liku-liku hidup manusia. Akhir kalam, Chot mengulit jiwa kita tentang pertautan hidup antara makhluk, ciptaan Tuhan, manusia dan haiwan. Namun, kadang, -kadang dalam menempuh pancaroba kehidupan haiwan lebih memahami jiwa manusia berbanding manusia itu sendiri. Azizi bin Haji Abdullah, penerima anugerah Sea si Award. Sekian, terima kasih.